Ayah kalau tak kena buang kerja, tak payah susah-susah semua benda ni. Syarikat sekarang, semua nak buang kerja. Kamu ingat ayah nak ke semua ni? Macam mana keadaan rumah awak tu eh? Rumah tu okeylah. Lagipun adik saya yang jaga. Barang-barang dalam rumah tu ada lagi tak? Ada lagi. Sayang rasanya nak buang barang-barang mak. Jangan best sikit dulu.